Apa tuh? No virus. Kalau ono ki ga? Sama ke apa tuh? Tulis B dulu. Kasih on sama dia. Lambat betul loh ini ya. Lambat betul nih. Nah, ada password ini. Berapa? 85896 95. Oke. Mau ada mana nih? Dia pakai oh ya, AVG. Ini aku pantang betul pakai AVG apa ni. Shortcut ada dah AVG ni. Satu benda ni. Install apa tu? Avira lah. Apa tu? Sa, scan. Ha, tu. Terus jumpa tu Java apa benda tu. Macam kena upgrade punya ni. Ni bila punya mana mouse? Bila punya ni? Upgrade kot.